Syarah Haifa atau nama sebenarnya Cik Syarah Haifa binti Cik Isa, berumur 25 tahun, merupakan seorang usahawan, model dan personaliti media sosial yang berasal dari Kuala Lumpur. Beliau dikatakan memiliki raut wajah yang hampir serupa dengan penyanyi Mila Jirin. Beliau mempunyai kelulusan ijazah sarjana muda dalam bidang filem dan televisyen daripada Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan. Difahamkan hubungan Syarah dengan penyanyi terkenal Aiman Tino bermula sebagai rakan kongsi perniagaan melalui bisnes biskut yang mereka usahakan bersama. Segalanya bermula pada tahun 2019 melalui perkenalan mereka yang dibuat oleh seorang rakan kerana Aiman mempunyai ramai kenalan yang menuntut di Aswara, tempat pengajian Syarah. Aiman mula mengikuti akaun Instagram Syarah sebelum mereka bersama-sama menjalankan perniagaan pada tahun 2020. Hubungan mereka akhirnya menjadi serius pada tahun 2022. Pada penghujung 2022, spekulasi mula timbul di kalangan netizen apabila mereka melihat pasangan ini menghadiri konsert A Night to Remember Datuk Seri Siti Nurhaliza. Lebih menarik lagi, sebuah video di akaun TikTok Syarah menunjukkan Aiman sedang meniup lilin kek di dalam sebuah kereta semasa meraihkan sambutan Tahun Baru 2023. Menurut kenyataan Aiman, Syarah dikatakan sebagai seorang wanita yang ayu dengan sifat lemah lembut, malah sekepala dengannya, dan mereka yang mempunyai watak gila-gila ini serasi apabila berdua. Mereka bernikah pada 27 April 2023 di Segambut, Kuala Lumpur, dan juga bakal mengadakan majlis resepsi di Shah Alam pada 6 Mei 2023. Sebelum ini, majlis merisik pasangan ini telah dilaksanakan di Ceras pada 21 Januari 2023 seperti yang dikongsikan melalui video oleh abang kepada Syarah, iaitu Farish Isa, di akaun Instagramnya.